Enggak. Hai,
Oh iya lupa aja. Gak boleh dijatuhin. Bola jambi kan itu dijatuhin. Lupa. Batam. Empat ham. Masuk. Kosong lah. Masuk. Lima. Lima enam. Sama enam. Pindah 6, 8 kosong, lu gak tergesek kali ya? 7, 8 sama 8 out 8, 9 mana ini? Bola hujan. Lagi lah.
2-1
sama dua. Tiga dua. Pindah bola, sama tiga. Sama-sama. Ayo.
2-1. Bisa bola 1-3. Dua tiga. Beda sama tiga. Tiga. Sama empat. Kosong. Lima empat. Empat enam. Sama enam. Tujuh enam. Sama delapan. Kosong. Sembilan delapan. Sama sembilan. Sembilan puluh. Sepuluh sama. Empat tiga.
35. Nah ini kelar kapan? Kau ini? Kelar apa ini? Ini udah 6 set. Bus. Pak, ini 26 menit. Matiin aja. Apa terus lanjut? Matiin aja enggak apa-apa. Buset dah. Matiin aja ini sudah set 6. Set 6 menang skor 4-2. Buat Pak Beni. Ya udah Pak Beni menang. Pak De, Pak Beni dadah dulu dong. Pak Beni dadah dulu di kamera. Dadah. Oke, menang. Terima kasih, sukses Bang Ivo. Thank you. Mantap.